Terima kasih YB dan sekarang saya jemput pula Menteri Pendidikan Terima kasih Datuk yang dipetul Selamat petang dan salam sejahtera. Telah dahulu, Kementerian Pendidikan Malaysia ingin merakamkan penghargaan dan juga terima kasih kepada ahli yang berhormat Seneto yang prihatin dan cakna akan konsep pendidikan milik semua. Seramai 31 orang ahli yang berhormat senata telah memberikan pandangan, saranan dan teguran yang cukup membina demi membantu penambahbaikan berterusan sektor pendidikan negara. Sebanyak 80 isu telah dibangkitkan kepada KPM sewaktu perbahasan titah yang dipertuan agung mulai 22 hingga 25 April 2019. Saya percaya semua isu yang dibangkitkan adalah bagi memantapkan sistem penyampaian dan keberhasilan bidang pendidikan negara. Saya akan memberi fokus untuk menjelaskan isu-isu dasar mengikut tema. Perkara-perkara spesifik dan operasi akan dirumus secara umum bagi menjimatkan masa. Walau bagaimanapun, semua isu yang dibangkitkan akan diambil prihatin oleh pihak kementerian. Terima kasih diucapkan saya kepada 13 orang YB Senator yang membangkitkan isu-isu yang menyentuh dasar-dasar pendidikan. Dan uh, saya pada mulanya saya ingin ucap terima kasih kepada yang berhormat Senator Puan Ling Hui Ying yang membangkitkan tentang laporan jawatan kuasa kajian dasar pendidikan negara. Untuk maklumat yang berhormat Senator dan Dewan yang mulia ini, jawatan kuasa kajian dasar pendidikan negara ditubuhkan hasil daripada keputusan mesyuarat jemaah menteri. Pada 18 Oktober 2018, 13 pakar daripada pelbagai latar uh, telah dilantik bagi menyemak semula dasar pendidikan negara serta mengemukakan perakuan perkaitan pendidikan dari peringkat pelas sekolah hingga ke universiti dengan memberi cadangan dan idea baharu serta inovatif dalam menyusun semula sistem pendidikan negara. Sehingga kini, jawatan kuasa ini telah mengadakan hampir 98 sindikasi dan telah menemui hampir 3,141 pemegang taruh pendidikan. Jawatan kuasa juga telah menerima 3,728 cadangan perlakuan daripada pihak awam daripada pelbagai sumber. Untuk maklumat, jabatan kuasa ini perlu mengemukakan laporan akhir kepada Yang Berhormat Menteri Pendidikan pada 30 hari bulan April 2019. Perakuan di dalam laporan seterusnya uh, akan diteliti dan diperharusi sebaik mungkin oleh KPM. Yang Berhormat Senetoh Profesor Tan Sri Dr. Sri Dr. Ibrahim Shah dan Abu Shah dan yang berhormat, yang berhormat Seneto datuk Kasavadas anak lelaki e. Archidan Nae pula men, pula bangkitkan tentang usaha KPM memperkasakan sekolah kebangsaan dan menjadikan sekolah kebangsaan sebagai pilihan utama hasrat KPM adalah menjadikan sekolah kebangsaan sebagai sekolah pilihan utama masyarakat telah termaktub dalam manifesto Pakatan Harapan. Sehubungan dengan itu, KPN sedang memperhebatkan sokongan dan juga bantuan kepada sekolah kebangsaan melalui program transformasi daerah DTP iaitu salah satu inisiatif di bawah Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025 yang menyarukan bantuan kepada sekolah yang paling memerlukan di setiap daerah menerusi DPP, bantuan diberikan kepada pemimpin dan guru menerusi Social Improvement Partner Plus, SI, uh, SI Partners Plus dan Sekolah Improvement Specialist Coaches, SISC Plus untuk meningkatkan kecekapan penyampaian di sekolah dan pedagogi di dalam bilik darjah. Dalam usaha untuk menjadikan sekolah kebangsaan sebagai sekolah pilihan, KPM telah menyediakan pembelajaran bahasa ibunda di sekolah kebangsaan. Kini terdapat beberapa buah sekolah kebangsaan yang menyediakan peluang untuk mempelajari bahasa ketiga seperti bahasa Cina, Tamil, Arab Iban dan Kadazan Dusun. Kementerian juga berhasrat memperluas pengenalan bahasa ketiga di semua sekolah kebangsaan dan hal ini telah dinyatakan dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia untuk gelombang ketiga pelaksanaannya. Pusat Pendidikan Komuniti Orang Asli YB Senator Dr. Isa bin Abdul Hamid memohon agar KPM mempertimbangkan untuk mengambil ahli pusat pendidikan komuniti yang dibangunkan oleh untuk orang asli. Untuk makluman, sebuah pusat pendidikan komuniti PPK telah dibangunkan di perkampungan orang asli Poskop Gua Musang, Kelantan sebagai model dan perintis bagi menyelesaikan masalah kecucuran dan persediaan anak-anak orang asli untuk ke sekolah. Inisiatif ini dilancarkan pada 20 Mei 2017 oleh Universiti Kebangsaan Malaysia dengan kerjasama KPM, Jabatan Kemajuan Orang Asli, Jakwa, Cimb Islam, Islamic uh, Community Postcode dan juga Badan Bukan Kerajaan. Inisiatif ini dibayai oleh KPM, UPM uh, um, dan Cimb Islamik. Pada masa ini PPK tersebut bukan merupakan sebahagian daripada institusi pendidikan kerajaan atau sekolah kerajaan yang ditubuhkan dan disenggaraan oleh PPM sebagaimana yang dinyatakan di bawah Akta Pendidikan 1996. Walau bagaimanapun, KPM melalui UKM telah mengambil langkah awal untuk meneliti dan mengenal pasti bentuk bantuan kerjasama dan perkongsian sumber yang lebih berstruktur dapat disarukan termasuk cadangan mendaftarkan PPK ini sebagai institusi pendidikan swasta. Berhubung dengan permohonan gram bantuan yang sepadan diberikan kepada sekolah orang asli, KPM ingin memaklumkan bahawa sekolah orang asli adalah di bawah KPM yang dibayai sepenuhnya oleh kerajaan seperti sekolah-sekolah lain di bawah KPM. Maka keperluan dari sudut uh, uh, peruntukan pembangunan dan penyelenggaraan sekolah di bawah KPM adalah ditangguh sepenuhnya oleh kerajaan atau yang dipetua. Uh, saya juga nak ucapkan terima kasih kepada seramai 16 orang ahli yang berhormat yang telah membangkitkan 10 isu berkaitan peruntukan, pembangunan dan penyelenggaraan institusi pendidikan. KPN sentiasa berusaha untuk menambah baik dan menarik taraf fasiliti pendidikan bagi memastikan persekitaran pembelajaran yang selamat dan juga kondusif. Dalam konteks pembangunan semula Sekolah Daif, pelaksanaan bagi tahun 2019 ditambah baik daripada aspek penggunaan skala impak, kaedah pelaksanaan dan skop pembinaan termasuk rumah guru dan makmal. Keutamaan projek diberikan kepada sekolah yang berskala tujuh. Sekolah berskala 7 adalah sekolah yang tidak selamat lagi untuk digunakan dan telah mendapat menggesoran daripada Jabatan Kerja Raya JKL. Bagi peruntukan sekolah daif untuk tahun 2019, Kerajaan Kementerian telah diluluskan peruntukan berjumlah 128 juta ringgit yang merangkumi Semenanjung sebanyak 18 juta ringgit, Sabah sebanyak 10 juta ringgit dan Sarawak berjumlah 100 juta ringgit. Berkaitan pembangunan semula sekolah dan asrama daif di Sabah seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Tuan Adrian Lasimbang dan Yang Berhormat Senator Datuk John Ambrose sekolah yang telah dikenapasti dan disahkan tidak selamat oleh JKL dan teknikal di, di Jabatan Pendidikan Negeri JPN akan diberi keutamaan. Pelaksanaan naik taraf dan pembangunan semula sekolah daif di sekolah di negeri Sabah melibatkan 153 buah sekolah dengan peruntukan sebanyak 552.15 juta ringgit melalui peruntukan pembangunan dan private finance initiative PFI. Bagi pelaksanaan tahun 2019, peruntukan sebanyak 10 juta telah diluluskan melibatkan naik taraf dan pembangunan semula 3 buah sekolah daif di Sabah. Kesemua projek ini akan dilaksanakan oleh JKL secara tender terbuka dan pelaksanaan dijangka dijangka bermula secara berperingkat pada pertengahan tahun ini. Uh, berhubung tawaran dana RM1 bilion ringgit untuk membaik pulih sekolah daerah di Sarawak dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senato uh, Dr. Zaidi bin Haji Suhali dan Yang Berhormat Senato Datuk Paul Igai, KPN tidak pernah menolak tawaran berhubung cadangan kerajaan negeri Sarawak untuk membayar balik hutang berjumlah satu bilion ringgit kepada kerajaan persekutuan. Walau bagaimanapun, keputusan mesyuarat jemaah menteri adalah berbeza dengan hasrat kerajaan negeri Sarawak untuk pembayaran hutang dibuat secara kontra. Keputusan mesyuarat jemaah menteri bertarik 20 Februari 2019 menyatakan bahawa dana 1 bilion ringgit tersebut perlu dimasukkan ke dalam kumpulan wang disatukan sebagai pembayaran hutang kerajaan negeri kepada kerajaan persekutuan. Seterusnya, Kementerian Kewangan akan menyaruhkan peruntukan tersebut kepada KPM bagi tujuan pembangunan semula dan baik pulih sekolah daif di Sarawak. Yang Berhormat Menteri Pendidikan turut pada 24 April 2019 mengadakan perbincangan dengan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Negeri Sarawak dan kedua-dua pihak bersetuju untuk memperharusi kaedah pembayaran, semula, pembayaran dana dan pelaksanaan projek bagi memastikan ia dapat dilaksanakan dengan lebih teratur dan terus. Status projek hospital pengajar UNIMAS Berkaitan dengan status projek hospital pengajar Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Dr. Zaidi bin Haji Suhali, KPI ingin menyatakan bahawa projek hospital pengajar UNIMAS telah diluluskan di bawah rolling plan keempat rancangan Malaysia ke-11. Bengkel pengurusan nilai value management bagi projek ini telah dilaksanakan dalam bulan April tahun ini dan proses penolehan dijangka dapat dibuat pada suku ketiga tahun ini. Yang berhormat Senator Tuan uh, Manolan bin Mohamad pula menyentuh status baik pulih SK Kampung Senta Bido Perak yang telah terbakar pada Ogos 2018. Untuk makluman, permohonan pembinaan bangunan baharu bagi menggantikan bangunan terbakar di sekolah tersebut telah diluluskan oleh Kementerian Hal Ehwal Ekonomi uh, MEA pada 7 Mac 2019. Projek tersebut masih di peringkat pra pelaksanaan iaitu penyediaan brief project. Projek ini akan diserahkan kepada JKL untuk pelaksanaan. SK Kampung sentan ter, Sentah terse, merupakan sekolah kurang murid dengan jumlah murid sebanyak 87 orang. Sehubungan dengan itu, tidak timbul isu murid bersesak-sesak dalam kelas kerana bangunan yang terbakar adalah bangunan pertakbiran dan bukan uh, bilik darjah. Berdasarkan tinjauan yang dilakukan oleh JPM Perak, didapati bahawa terdapat lima... Terdapat rumah guru di kawasan sekolah yang digunakan secara sementara sebagai bilik guru dan penjabat pentadbiran. Tiada rumah guru di sekolah berkenaan yang dibina menggunakan bulu. Bahan-bahan pembinaan bangunan tersebut adalah mengikut standard dan spesifikasi yang ditetapkan oleh JKR. Uh, saya ingin juga saya juga ingin ucap terima kasih kepada yang berhormat senator Sabatan Ali uh, anak lelaki Manikam yang berangkatkan isu berkaitan infrastruktur dan peralatan sekolah jenis kebangsaan Temio ECKT di Malaysia. KPN sentiasa memberi perhatian terhadap semua jenis sekolah tanpa mengira adiran bagi memastikan ekuiti dan akses pendidikan dapat dinikmati oleh semua tanpa mengira kaum latar belakang dan juga lokasi. Untuk makluman, bilangan HKT sedia ada adalah sebanyak 525 buah yang terdiri daripada 365 buah sekolah bantuan kerajaan manakala 160 buah sekolah kerajaan. Bagi HJKT berstatus sekolah kerajaan yang masih ekonomik untuk dibaiki, pembaikan dilaksanakan secara berperingkat berdasarkan keutamaan yang disyorkan oleh JK, uh, JPN dan JKR. Selain itu, KPM melalui peruntukan tabung penyelenggaraan telah menyaruhkan peruntukan kepada sekolah bantuan kerajaan bermula tahun 2015 peruntukan tersebut adalah sebanyak 50 juta untuk tahun 2018 dan juga tahun ini. Berhubung dengan cadangan bagi menubuhkan satu unit khas iaitu 3M, memantau, meneliti, menyelesaikan masalah, KPM pada masa kini telah mempunyai satu seksyen yang menyeraraskan perkara-perkara tersebut. Walau bagaimanapun, cadangan ini akan diteliti oleh pihak kementerian bagi perkemas lagi pemantauan. Terusri, betul. Uh, Biasanya habis dulu uh, bagi memperkemas lagi pemantauan dan pelaksanaan projek-projek khusus di bawah EJKT dipersilakan. Okey, berkaitan dengan uh, penjelasan tadi YB Menteri berkaitan dengan bantuan sekolah Tamil yang bantuan kerajaan dan juga bantuan bukan kerajaan. Jadi, adakah cadangan daripada YB Menteri berkaitan dengan penghapusan ataupun kita samatarakan sekolah Tamil sebagai satu transformasi, transformasi ataupun menjelma satu baru supaya sekolah Tamil samatarak tidak ada dibaikan kepada sekolah bantuan kerajaan ataupun bantuan uh, bukan kerajaan terima kasih terima kasih ahli yang berhub, ahli berhormat uh, senator atas soalan tambahan tersebut uh, setakat ini uh, Sekolah uh, untuk SK, HKC dan juga SKKT ada perbezaan di antara sekolah kerajaan dan sekolah bantuan kerajaan oleh sebab tapak uh, sekolah itu adalah berbeza untuk sekolah kerajaan uh, tapak sekolah adalah milikan kerajaan milikan KPM tetapi untuk sekolah bantuan kerajaan kebanyakan tapak itu bukan milikan uh, KPM ada yang dimiliki oleh LPS ada yang dimiliki oleh uh, churches gereja dan sebagainya saya rasa uh, cadangan tersebut kami akan meneliti supaya kita boleh memastikan tak kira lah siapa pemilik tapak tersebut, tetapi layanan yang sama rata boleh diberikan kepada semua jenis sekolah dalam Malaysia. Tetapi saya rasa uh, itu perlu uh, memberi kita sedikit masa untuk buat kajian. Uh, seterusnya saya ingin menyentuh uh, soalan yang dibangkit tentang uh, HKT Ladang Semenit oleh yang berhormat Seneto datuk Sabatan Ali uh, uh, anak lelaki Mac Cingkan wanikum juga uh, okey uh, apabila masalah ini dibawa kepada perhatian pihak kementerian iaitu pada 21 Disember 2018 KPN telah berbincang dengan pihak pemaju supaya tidak merobohkan pagar sekolah dan mereka telah bersetuju untuk menunda kerja-kerja robohan. Pada masa yang sama, pegawai pegawai khas saya telah melawati HKT, ladang semenyi dan meneliti isu berkenaan. Jadi tuduhan yang diangkikan oleh yang berhormat senator semasa perbahasannya, saya rasa kurang adil sikit. Pada 8 Januari 2019, saya telah berjumpa dengan pihak sekolah, pihak LPS dan PIBG. Oh, my, my. Saya tanya sikit tentang sekolah-sekolah ini bukan kita tak faham apa situasi sekolah SKT Ladang Semenyih yang mohamad sendiri telah pun melawat sekolah yang tersebut dan saya tanya soalan hari, hari itu lepas uh, yang mohamad semasa melawat uh, lepas tu seorang menteri yang mohamad uh, telah pun melawat di sekolah jenis kebangsaan lepas tu ke kementerian berbincang dengan Esko Kerajaan Negeri Selangor untuk mendapatkan surat daripada pemaju. Esko Kerajaan sudah pun kata surat sudah dapat tapi tetapi sampai hari ini kita belum terima sebarang jawapan daripada kementerian. Dan yang berhormat tadi kata dia sudah berbincang dengan pemaju tidak meroboh sekolah kawasan tertentu. Lepas yang berhormat melawat di sekolah, lepas tiga hari pemaju akan terus datang untuk meroboh balik kawasan tersebut. Itu yang demak saya tanya soalan itu, adakah mendapat grant ataupun surat daripada pemaju dan bersama dengan Esko Kerajaan Negeri Selangor? Terima kasih Ali yang berhormat Senator. Saya nak tanya, sekolah itu ada diroboh oleh pemaju atau tidak? Setakat ini tak ada kan? Lepas yang berhormat berbincang dengan daulat pemaju Lepas tiga hari pemaju akan datang balik semula Betul, mereka datang balik Tetapi KPM sekali lagi telah menghentikan mereka untuk menerobohkan sekolah tersebut Jadi saya rasa tuduhan ahli yang berhormat senator Yang menyatakan bahawa KPM tak ambil berat tentang isu sekolah ini adalah kurang tepat Jadi saya nak nyatakan di sini bahawa Bukan yang berhormat saya... Biasa ya jawab dulu boleh tak awak well, yang right, senator? <laughs> Saya nak nyatakan di sini bahawa apabila yang berhormat senator menghubungi saya di dalam Dewan Negara ini untuk meminta bantuan. Setermata kami telah menghubungi pemaju, minta mereka jangan buat apa-apa perubahan. Pegawai khas saya pergi ke sekolah tersebut setermata. Saya pohon maaf kerana saya tak boleh pergi sendiri kerana hari itu saya berada di dalam Dewan Negara, Dewan, uh, Negara untuk menggulung untuklah pindaan kepada Aku. Jadi sebab tu saya tak sempat pergi ke sana. Tetapi tuduhan bahawa KPN tak ambil tak ambil tindakan, tak buat apa-apa itu tidak tepat sekali. Isu di sini adalah isu tapak. Kami telah dua kali berjumpa dengan uh, pemaju. Pemaju sekarang pun tak sentuh, tak roboh sekolah itu. Pengambilan tanah perlu ambil masa yang berhormat senator. Tapak tu dimiliki oleh pemaju, bukan dimiliki oleh kerajaan negeri Selangor. Jadi apabila KPN nak acquire, nak mengambil alih tapak tersebut, kita perlu ikut prosedur. Kita perlu ikut prosedur, bukan sekarang tapak itu dimiliki oleh kerajaan negeri. Dan, dan di antara dua, dua kerajaan, kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri, kita boleh setermuta buat sampai satu perjanjian. Progres untuk mengambil tanah itu mengambil masa. Dan kita sentiasa menghubungi LPS untuk sekolah itu untuk menjelaskan perkembangan terhadap perkembangan tentang sekolah itu kepada mereka. Saya nak tanya, yang berhormat senator, ada hubungi dengan ada hubungi LPS sekolah itu atau tidak? Kerana semua proses ini kita selalu membalum balik kepada sekolah itu. Jadi saya harap bahawa kita memang sincere, kita memang berhasrat untuk membantu sekolah itu. Janganlah ada seseorang yang nak mempolitikkan isu mempolitikan isu ini. Okey, ada soalan lagi? Kita bagi isu ini bukan kita nak cari popular politik di sekolah jenis kebangsaan Tamil. Kita memang lama sudah popular dalam masyarakat India. Bukan baru saja sudah 30 betul, tahun. Betul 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 sangat popular. Jadi saya harap bahawa dapatlah maklumat terkini tak, daripada tak, LPS sekolah itu. Kalau tidak saya pun selalu bersudi untuk kongsi maklumat terkini dengan yang berhormat senator. Okey ya, saya nak bergerak kepada Ya berhormat tadi tanya adakah saya bincang dengan LPS saya memang selal saya memang orang asal dari persitu. Istri saya memang bersekolah di LA SKT Ladang Seminyak. Saya sudah jumpa dengan PIBG semalam Sukan Tahunan Dan juga <coughs> saya ada bincang dengan LPS Soalan saya Memang ada proses Untuk mendapatkan uh, Surat tarabaran daripada Pemaju Saya tanya berapa lama Proses itu Kerana eh, eh, tanah isu ini bukan baru uh, Memang kita tanya ini adalah apa, kerajaan dulu tak apa itu Masalah sekarang saya tanya apabila Kerajaan Negeri Selangor telah diperintah oleh Pakatan Harapan uh, Sudah dua penggal Sepuluh tahun kali ini sudah masuk Sebelas uh, tahun Saya tanya berapakah lama Proses ini kerana Apabila PRK Seminyi memang dua-dua yang berumat Datang uh, yang bersedia Telah berjanji Kepada pengundi-pengundi Di Dun Seminyi kita akan selesai masalah ini dengan cepat. Lepas tu yang berhormat, kerana berdirau esko kerajaan negeri Selangor, dia kata surat sudah keluar. Surat sudah keluar. Tetapi sampai hari ini kita tanda nampak surat dari keluar daripada mana surat. Itu saya nak tanya, berhormat. Saya minta lagi sekali kita bukan nak cari popular eh, politik di sekolah. Saya menjelaskan di sini sekali lagi. Tuan milik tapak itu adalah pemaju dan sekarang adalah tanggungjawab KPM ataupun KPM berhasrat untuk mengambil alih tapak tersebut tanah tersebut supaya boleh diwatalkan sebagai tanah reserve sekolah. Jadi Pakatan Harapan sudah menjadi kerajaan di negeri Selangor seban, seba, se, sepanjang 11 tahun sebenarnya tak um, tak, tak peranan dalam hal ini kerana tuan milik tapak itu adalah pemaju. Siapa yang sepatutnya ambil alih tanah tersebut untuk watakan sebagai rizab pendidikan, tanah rizab pendidikan sekolah adalah tanggungjawab KPM. Sebab tu nak tampil keping tanah untuk watakan sebagai reserve sekolah kita perlu bayar pampasan kepada pemaju. Sebab itu proses ini kita sedang lakukan dan jadi saya rasa kalau bukan kita nak uh, uh, untuk populariti politik ini, saya tak faham isu ini bukan kesalahan negeri Selangor. Jadi di sini kita perlu bersikap adil kepada kerajaan negeri Selangor. Uh, walaupun saya bukan dari negeri Selangor tetapi saya rasa dalam peristiwa ini dalam perkara ini kita perlu bersikap adil Sa kami tak boleh salahkan kerajaan negeri untuk tidak mengambil alih tanah tersebut kerana untuk mewatakan ataupun mengambil alih sesebuah sesebuah sesekeping tanah untuk menjadi reserve sekolah itu adalah tanggungjawab KPM okey Selepas itu saya nak bergelak kepada uh, pembinaan dan perpindahan SCKC. Terima kasih kepada yang Berhormat Seneto Puan uh, Lim Hui Ying yang membangkitkan isu pembinaan dan perpindahan sekolah jenis kebangsaan di mana kajian dijalankan dari semasa ke semasa untuk meneliti keperluan mendesak di kawasan-kawasan yang kritikal untuk menjalankan projek pembinaan dan perpindahan SJKC. Pada masa yang sama, Kementerian Kewangan telah menyarahkan peruntukan sebanyak 20 juta bagi tahun 2018 untuk tujuan pembinaan dan perpindahan sekolah-sekolah tersebut. 13 buah sekolah HKC telah pun memperolehi peruntukan tersebut daripada Kementerian Kewangan untuk kegunaan masing-masing. Antaranya, HKC Hualien 2 Perak sebanyak 1.5 juta, HKC Ladang uh, Ulu Kancong NS sebanyak 3 juta, HKC Ladang Grisik Johor sebanyak 4 juta, HKC Bukit Freezer Selangor sebanyak 2 juta, HKC Poichi Kedah sebanyak 1 juta, HKC Kamasu Pahang sebanyak 1 juta, HKC Tunfas Selangor sebanyak 1 juta, HKC Batu 12 Perak sebanyak 1.5 juta, HKC Poichai Johor sebanyak 1.5 juta, SJKC Poi Ming Selangor sebanyak 1.5 juta, HKC Ai Hua Pinang sebanyak 1 juta, HKC Pei Sabah sebanyak 500 ribu dan HKC Hillside Seremban NS sebanyak 5 uh, 500 ribu uh, ringgit. tentang isu pemotongan peruntukan kontrak perkhidmatan kawalan keselamatan dan kebersihan bangunan dan uh, kawasan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Datuk uh, Yong Wei Chung yang prihatin dan telah membangkitkan tentang pemotongan peruntukan untuk kontrak perkhidmatan kawalan keselamatan dan kebersihan bangunan dan kawasan di sekolah. Untuk maklumat yang berhormat, KPM telah mengkaji semula pelaksanaan peolehan Perkhidmatan Kawalan Keselamatan PKK dan Kebersihan Bangunan dan Kawasan KBK selaras dengan dasar mengoptimumkan penggunaan sumber kewangan kerajaan yang diamalkan sekarang. Perkara ini dilaksanakan bagi kontrak-kontrak yang bermula 1 hari bulan Januari Jan Jan 2018. Bagi kontrak perkhidmatan kawalan keselamatan, KPN sedang menyamak semula bilangan pegawai keselamatan di sekolah ataupun institusi pendidikan selaras dengan keputusan Jemaah Menteri pada 29 Mac 2019. Bagi kontrak kebersihan bangunan dan kawasan, bilangan pekerja tidak lagi mengambil kira enrolment murid dan perhuni asrama seperti dalam skop kontrak sebelum ini. Mula bermula 1 hari bulan Januari 2019 bagi sekolah selain sekolah kurang murid, bilangan pekerja bergantung kepada keluasan sekolah, bilangan blok, bilangan aras setiap blok dan bilangan kubikal tandas. Berhubung isu pembuangan atau pengurangan pekerja-pekerja kebersihan, KPM ingin menjelaskan bahawa KPM tidak terlibat dalam penambatan mahupun pengambilan mana-mana pekerja kebersihan. Syarikat yang terlibat biasanya boleh mengatur pekerjanya mengikut keperluan kontrak yang tidak hanya bergantung kepada kontrak kebersihan sekolah bagi penempatan pekerjanya uh, Datuk Yang Dipertua tentang isu PTPTN. Dalam sesi perbahasan kali ini, sebanyak tiga orang ahli yang berhormat telah membangkitkan isu berkaitan PTPTM. Berhubung bayaran balik syarat baharu pinjaman PTPTM dan cadangan pembayaran balik daripada oh. uh, minta maaf saya tadi salah sebut, salah salah sebut uh, kontrak Baharu untuk uh, perkhidmatan kawalan keselamatan dan juga kebersihan bangunan dan kawasan bermula pada satu hari bulan Januari 2019 bukan 18 saya di sini. Poh maaf. <laughs> okay. Uh, PTPTN. Okay. Berhubung bayaran balik syarat baharu pinjaman PTPTN. Dan cadangan pembayaran balik daripada golongan mahasiswa seperti yang dibangkitkan oleh yang berhormat Seneto Datuk Ghazali bin Idris dan yang berhormat Seneto Dr Zaidi bin Haji Suhaili Jemaah Menteri pada 7 Disember 2018 telah mengarahkan agar pelaksanaan potongan gaji berjadual PGB peminjam PTPTN ditangguhkan bagi mendapat pandangan pemegang taruh susulan menerima maklum balas daripada masyarakat. Buat masa ini, sesi libat urus sedang dijalankan melibatkan semua pihak yang berkepentingan seperti Persatuan Majikan, Persatuan Pekerja, Persatuan Belia, Majlis Perwakilan Pelajar, Melajar buk, uh, badan bukan kerajaan dan layan-layan pemegang taruh yang akan dijalankan selama 6 bulan bermula Januari 2019 hingga Jun uh, 2019. Cadangan dasar baharu berkaitan bayaran balik pinjaman PTPTM akan mengambil kira kesan ke atas kelestarian PTPTM serta kemampuan bayaran balik oleh peminjam agar tidak membebankan akan disediakan. Uh, setelah mengambil kira semua pandangan daripada sesi tersebut. Untuk makluman yang berhormat Senator Dr. Zahidi bin Haji Suhali yang bertanyakan tentang hutang tertunggak PTPTM sehingga Disember 2018. Jumlah keseluruhan pinjaman ataupun sukuk oleh PTPTM adalah sebanyak 51.2 bilion ringgit. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 13.5 bilion ringgit telah dibayar mengikut jadual yang ditetapkan. Menjadikan baki pinjaman atau suku semasa adalah sebanyak 37.7 bilion. Untuk makluman, tiada tunggakan pinjaman ataupun suku yang ditangguh oleh PTPTM. Sebaliknya, bayaran balik pinjaman ataupun suku adalah mengikut jadual yang ditetapkan oleh institusi kewangan atau pemberi pinjaman berhubung unjuran peminjam, peminjam dan dana PTPTN pula secara purata. Pelajar baharu yang memerlukan pinjaman pendidikan PTPTN setahun adalah di antara 170,000 orang hingga 200,000 orang. Untuk itu, PTPTM memperuntukkan sehingga 4 bilion ringgit setahun bagi membiayai peminjam baharu dan peminjam aktif sedia ada. Berkaitan isu pelupusan uh, pinjaman PTPTN um, Muhammad, Speaker, saya nak, nak, nak mohon pencerahan sikit. Um, berkenaan dengan PTPTN agaknya bila pelaksanaan dasar baru ataupun penetapan bayaran yang akan dilaksanakan oleh pihak kerajaan Terima kasih, Datuk Ghazali. Um, seperti yang saya sebut tadi, uh, pt yang telah diminta oleh Jemaah Menteri untuk mengadakan sesi uh, libat urus dari Januari sampai Jun tahun ini. Jadi, mereka akan membentangkan laporan kepada KPM dan selepas itu KPM akan membentangkan laporan tersebut kepada mesyuarat Jemaah Menteri. Dan saya percaya keputusan hanya dapat dibuat selepas laporan itu dibentangkan. Jadi saya rasa mesti selepas Jun lah kerana January sampai Jun memang adalah sesi untuk engagement lagi. Terima kasih. Berkaitan isu pelupusan pinjaman PTPTN seperti yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Senator Dato Zaidi dan isu bayaran balik pinjaman PTPTN yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Puan Rajmuni binti Sabu sehingga Mac 2019 sebanyak 59 786 pinjaman telah diberikan pengecualian bayaran balik kerana melibat mendapat ijazah saujana muda kelas pertama. Dasar pengecualian bayaran balik graduan ijazah kelas pertama masih diteruskan dan mulai 1 Januari 2019, Inis insentif ini dianugerahkan kepada pelajar daripada keluarga kumpulan B40 dan M40. Uh, saya sekarang bergerak kepada isu TVET, Dato' Yang Dipertua. Isu berkaitan TVET telah dibangkitkan oleh beberapa orang senator bagi menjawab isu birokrasi pengiktirafan TVET dan langkah mengatasi isu ketidaksetaraan program TVET seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Datuk Zaidi bin Haji Suhaili, KPM telah mengambil pelbagai langkah antaranya ialah membangunkan sistem jaminan kualiti TVET tunggal. Melalui pelaksanaan sistem jaminan kualiti TVET tunggal tersebut, proses permohonan persijuran dan penilaian program-program TVET diselaraskan melalui pertama, jawatan kuasa teknikal bersama ataupun Joint Technical Committee dengan izin yang dianggotai oleh wakil MQA. Pohon maaf, saya salah sebut lagi. Paragraph <laughs> uh, 44. Okay. Um, uh, Minta maaf ya. <laughs> okay. Uh, saya nak buat sedikit pembetulan Sehingga Mac 2019 Sebanyak uh, Ringgit Malaysia RM59,789 uh, okay. so, uh, RM59,789 uh, Ringgit pinjaman Telah diberikan Pengecualian bayaran balik So, 59789 Mohon <laughs> maaf Uh, okay, jawatan kuasa teknikal bersama, iaitu Joy Technical Committee yang dianggotai oleh Wakil MQA, uh, JPT Kementerian berkaitan dan Pakah Tivet yang bertanggungjawab uh, menyeraras dasar dan proses jaminan kualiti bagi program-program Tivet. Kedua. TVET standards yang terdapat dalam Code of Practice for TVET Program Accreditation untuk kegunaan MQA dan juga JPK dalam penilaian akreditasi program-program TVET. Dan ketiga, penambahbaikan laluan graduan TVET sehingga ke pening, peringkat pendidikan tinggi saujana muda dan seterusnya peringkat pasca sijuaza. Untuk makluman yang berhormat Senator Dr. Zaidi, Uh, massive online, massive open online course ataupun MOOC telah dibangunkan oleh Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community bagi memenuhi kehendak pelajar generasi digital MOK telah bermula pada tahun 2015 sehingga kini sebanyak 88 MOK telah dibangunkan yang melibatkan sebanyak 141,144 enrollment dalam kalangan pelajar dan pensyarah politeknik khasnya dan pihak luar secara amnya. MOK yang dibangunkan ini melibatkan bidang TVET politeknik yang dilaksanakan secara khusus teradun dan juga kursus pendek di peringkat politeknik. Mok juga boleh disertai oleh pihak luar termasuklah tenaga. bangunan yang telah diperuntukkan dalam rolling plan keempat uh, RMK ke-10 ke-11 peruntukan ini telah digunakan untuk membangun dan menyediakan fasiliti dan prasarana yang lebih kondusif agar latihan yang diberikan lebih memberi impak kepada pelajar dan pelajar dapat mengikuti program latihan di politeknik dan college community dengan selesa dan selamat yang Berhormat Senator Datuk Lee Tian Sing telah membangkitkan isu berkaitan usaha KPM dalam meningkatkan kefahaman dan penerimaan masyarakat berhubung pendidikan TVET dan usaha meningkatkan kualiti TVET. Untuk makluman, KPM telah dan sedang berusaha menggemudi. Malaysia Board of Technologies, MBOT. Penitirafan antarabangsa, mengadakan kerjasama dengan industri dan terakhirnya melengkapkan pelajar dengan pengetahuan dan kemahiran terkini. Berhubung status penyelarasan pemantauan TVET pula, Masyarakat Jemaah Menteri pada 30 hari bulan Januari 2019 telah bersetuju terhadap pelaksanaan sistem jaminan kualiti tunggal TVET. Kewujudan

Terima kasih Tan Sri Speaker. KPM sangat menghargai cadangan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Senator Datuk Li Tian bagi memajukan pendidikan TVET untuk makluman. Laporan interim jawatan kuasa pemekasaan TVET yang disediakan pada awal Januari 2019 telah mencadangkan beberapa inisiatif. Sebahagian inisiatif tersebut yang telah pun berjalan dan sebahagiannya sedang berjalan dan ada yang akan dimulakan. Antara inisiatif yang telah diambil tindakan oleh KPM adalah seperti berikut. A. Penubuhan jawatan kuasa Task Force khas Hala tujuh College Vocational. B. Memorandum Jemaah Menteri, Pelaksanaan Sistem Jaminan Kualiti Tunggal Pendidikan dan Latihan Teknikal dan Vocational. C. Perkongsian sumber pendidikan antara institusi TVET KPM menada D menadakan mesyarat jawatan kuasa memperkasaan TVET teknikal bersama semua kementerian penyelia TVET E Premier TVET Talk uh, F menadakan town hall meeting town hall meeting G program program reskilling pembelajaran uh, sepanjang hayat dan program finishing schools H program industri on campus I penubuhan majlis penasihat industri MPI dan J program sanggutan industri tenaga pengajar berkaitan jawatan kuasa pemegang sertifikat seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Puan Sofian binti Syahri, jawatan kuasa tersebut beroperasi menggunakan peruntukan sedia ada KPM. Kos-kos yang terlibat adalah berkaitan penganjuran sesi town hall, bengkel-bengkel, bengkel-bengkel uh, serta mesyuarat daripada, daripada uh, pemegang taruh seperti penyelia TVET antara kementerian, industri dan juga komuniti. Jawatan kuasa ini telah diwujudkan bagi membincang serta menyelesaikan isu dan cabaran dalam pelaksanaan TVET merentasi sembilan kementerian iaitu berkaitan akreditasi dan pentadbiran program, pertindihan penawaran program TVET oleh institusi latihan kemahiran awam, artikulasi jurang uh, kemahiran tenaga pengajar TVET, peruntukan kewangan, yuran pengajian, gaji graduate TVET serta persepsi masyarakat. Datuk Tan Sri Yang Dipertua, uh, beberapa orang ahli yang berhormat juga telah mengemukakan cadangan dan pandangan tentang kurikulum, kokurikulum dan pentaksiran sama ada di sekolah ataupun di peringkat pengajian tinggi. Untuk makluman yang berhormat Senator Laksamana pertama Haji Muhammad Indram bin Abdul Hamid, bahawa pelbagai inisiatif daripada peringkat sekolah hingga pendidikan tinggi untuk meningkatkan penguasaan dalam bahasa Inggeris telah dilakukan oleh KPM. Salah satunya ialah memperkenalkan muet. KPM telah mengesyorkan bahawa supaya tahap minimum band muet untuk bergraduate di universiti ditetapkan pada seperti berikut. Band 5 bagi pelajar ijazah Saujana muda pendidikan Uh, uh, teaching English as a second language ataupun wendang-wendang dan juga perubatan. Band 4 untuk pelajar uh, Ijazah Saujana Muda Sains, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik. Dan band 3 bagi pelajar Ijazah Saujana Muda Sastra dan Sains Sosial. Walau bagaimanapun, show ini adalah tidak wajib dan Senat Universiti mempunyai kuasa penempatan syarat bergraduate yang bersesuaian seperti yang diperuntukkan di bawah perkara 17, golongan 2A, golongan F, jadual pertama, Atah Universiti dan College Universiti 1971. Tentang kualiti politik, uh, kurikulum politik dan perlembagaan. Terima kasih diucapkan eh, kepada... Terima kasih, Tuan. Tuan Speaker. Silakan berbalik kepada Mu'ed. Sekali lagi saya bakitkan uh, kepada seorang pelajar yang membuat ijazah dalam subjek bahasa Arab penulisan dan komunikasi. Beliau sekolah rendah sehingga darjah 6. Kemudian dah sekolah agama daripada tingkatan 1 sampai STAM. Tak ada waktu belajar bahasa Inggeris dalam waktu tersebut. Jadi saya rasa tidak adil lah kalau graduan, bakal graduan ini di dikenakan syarat untuk graduasi kena lulus muet. Dah dua tahun lebih dah uh, ni uh, beliau tak boleh lepas band dua tu atau band tiga yang diperlukan. Jadi saya mohonlah kepada kementerian Kementerian Pendidikan. Ini sebenarnya bukan senet je kalau ikut uh, buku pelambagaan, uh, buku anggaran belanjawan uh, 2019, uh, Majlis Peperiksaan Malaysia, MPM bertanggungjawab melaksanakan fungsi mengeluarkan keputusan peperiksaan STPM, MUED, psikometri dan ikhtisas yang standardnya diiktiraf oleh Institut Penerimaan Lulusan. Ada kena mengena dengan apani uh, Majlis Perperiksaan uh, Malaysia. Jadi saya pohon untuk kes ini kes seorang pelajar daripada USIM. Nama Isman Muhammad Isman bin Kaha Saya minta tolong uh, teliti balik tolonglah bantu untuk uh, beliau graduate. Anak orang miskin. Bukan anak orang kaya pun. Jadi dia nak bekerja pun uh, ni uh, kelayakan akademik dia dikira daripada STPM ataupun STAM, STAM. Jadi kita mohon pihak kerajaanlah bantu nasib orang seperti ini. Boleh. Kemudian terima kasih Tuan Speaker. Saya rasa soalan ini pun pernah saya jawab dalam Dewan Negara ini. Uh, kuasa untuk menentukan syarat-syarat minimum adalah terpulang kepada senat sesebuah UA. Sebenarnya bukan KPM yang tetapkan syarat minimum tu. Ada universiti yang tidak letakkan apa-apa asid polisi ataupun uh, uh, syarat minimum untuk seseorang untuk bergraduate. Saya rasa apabila senat sesebuah UA menetapkan apa-apa syarat, mereka mungkin mengambil kira banyak perspektif sebenarnya uh, seperti Uh, kalau mereka wujudkan satu nama bahawa uh, graduate daripada universiti ini mereka boleh berkomunikasi dalam bahasa Inggeris dengan baik jadi keboleh pasaran graduate daripada universiti juga akan semakin meningkat kerana saya rasa itu adalah satu keperluan kepasaran uh, pas, uh, tenaga kerja kita juga tetapi saya uh, okey saya akan semak balik uh, hmm. tengok apa yang kita boleh bagaimana kita boleh bantu tetapi saya rasa uh, kita juga menggalak lah belajar tersebut mungkin dalam tempoh masa kalau sudah dua tahun melalui uh, sedikit intensif course ke pun boleh mungkin bantu beliau supaya mencapai muat band dua kerana muat band dua memang memang tak tak tak, tak susah sangat boleh tapi tak lah. apa saya um, sekarang saya sudah dapat nama Universiti. yang Muhammad yes laksana yang Muhammad jumpa menteri kat luar ha minta tolong Terima kasih, Tan Sri Speaker. Terima kasih yang berhormat Senator uh, Datuk Indram. Um, Okey, di sini uh, saya nak ucap ribuan terima kasih kepada yang berhormat Senator Puan Asma binti Husin yang mencadangkan supaya KPM mengubah kurikulum yang dapat menghasilkan pemikiran politik yang mantang dan yang berhormat yang berhormat senator Hajah Nurida binti Muhammad Saleh yang mencadangkan subjek pelembagaan diajar di sekolah untuk makluman, di peringkat sekolah, KPN telah mengorak langkah awal dalam memastikan murid menerima pendedahan dan pendidikan mengenai asasi, asas politik dan perlembagaan sejak di peringkat sekolah rendah dan menengah melalui pelaksanaan mata pelajaran sejarah dan juga pendidikan moral. Tajuk berkaitan dengan demokrasi berparlimen, proses pilihan raya, perlembagaan persekutuan, tanggungjawab dan hak warga negara diperkenalkan melalui kedua-dua mata pelajaran tersebut. Tajuk-tajuk tersebut turut dimasukkan dalam subjek pengajian am bagi murid STPM. Selain itu, pendidikan sivik yang bakal diperkenalkan semula pada tahun ini akan mengukuhkan lagi pendidikan kewarganegaraan. Manakala di peringkat pengajian tinggi, pengetahuan berkaitan uh, berkenaan pelembagaan, pentadbiran dan budaya politik negara diterapkan di dalam uh, kursus hubungan etnik dan pengajian Malaysia yang ditawarkan di dalam mata pelajaran pendidikan umum MPU yang wajib diambil oleh semua pelajar warga negara Malaysia di institusi pendidikan tinggi. Antara komponen di dalam kursus hubungan etnik adalah uh, adalah uh, ekografik etnik dan politik perkembangan politik kemuafakan uh, kemuafakan uh, politik budaya politik baharu dan dinamika politik yang berhormat Senator Dr Yaakob bin Sapari. Pula ingin mengetahui pencapaian murid SIAM dalam SPM. KPM ingin memaklumkan bahawa bilangan murid SIAM yang menduduki peperiksaan SPM pada tahun 2016 ialah 647 calon. Tahun 2017 sebanyak 724 orang calon dan tahun 2018 sebanyak 797 calon. Manakala, bilangan murid SIAM yang memperoleh sekurang-kurangnya 1A dalam peperiksaan SPM pada tahun 2016 ialah 312 calon. Tahun 2017 sebanyak 327, 327 calon dan tahun 2018 sebanyak 348 calon. And saya bergerak kepada tajuk guru dan pensyarah. Uh, untuk maklumat yang berhormat senator Dr. Ng uh, Jalung yang membangkitkan isu dasar uh, 9010 uh, 9010 guru di Sarawak status semasa pencapaian dasar 9010 sehingga 31 Mac tahun ini di negeri Sarawak adalah 87% 87% daripada guru terdiri daripada anak negeri Sarawak. Berdasarkan kepala peny kepada pengisian guru seperti pada 7 April 2019, terdapat seramai 41,441 orang guru yang sedang berkhidmat di negeri Sarawak. Daripada jumlah tersebut, seramai 36,118. Ataupun 87% merupakan guru kelahiran Sarawak, manakala seramai 5,353. Uh, ataupun 13% merupakan guru dari luar Sarawak. Dalam hubungan ini, KPM telah bersetuju bahawa dasar ini diteruskan sehingga tahun 2021 dan nisbah 9010 ini dikekalkan sehingga mencapai malamat tersebut. Pelanjutan tempoh tiga tahun ini juga dilihat sebagai satu tempoh yang munasabah untuk Kementerian terus memberi komitmen bagi mencapai dasar 90-10 di Sabah dan Sarawak berdasarkan tren peratusan yang meningkat semenjak dasar ini mula dilaksanakan. Isu beban tugas guru telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Senator Datuk Bariyah binti Ali untuk makluman Dewan Yang Mulia ini. KPN sentiasa mencari kaedah terbaik dalam mengatasi isu bebanan tugas guru. KPN melalui jawatan kuasa mengkaji beban guru telah memutuskan lima inisiatif sebagai tindakan jangka pendek bagi membantu menangani beban tugas guru dan telah diumumkan oleh yang berhormat Menteri Pendidikan semasa perutusan uh, tahun baharu 2019. Usaha inisiatif yang telah dijalankan adalah seperti berikut. A. Memudahkan pengurusan fail dan dokumentasi. B. Pengurusan data dan sistem online. C. Pemansuhan periksaan tahap 1. D. Penyerenggaan pelbagai, bo, uh, pelbagai borang. Dan E. Penyelarasan, penyelarasan penubuhan jawatan kuasa di peringkat sekolah. Kementerian juga sedang memperharusi tindakan-tindakan bagi, jan bagi jangka sederhana dan panjang untuk dilaksanakan bertujuan untuk mengurangkan beban guru berhubungan cadangan supaya KPM mengkaji semula grade perjawatan kenaikan pangkat pengetua dan guru besar yang berbeza. Kementerian mengambil baklum terhadap isu ini isu yang dibangkitkan ini dan sedang mengkaji struktur organisasi dan pentadbiran di peringkat sekolah termasuklah daripada segi penambahbaikan grade jawatan pengetua dan guru besar. Berhubung isu penarik dan Surat tawaran penolong pengarah Tamil di JPN Selangor seperti yang dibangkitkan oleh yang berhormat Senator Dato Samatan Ali uh, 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 anak lelaki Manikam Penyisian jawat, uh, jawatan penolong pengarah Tamil di Selangor dilaksanakan di peringkat JPN berdasarkan kepada pengalaman dan kesesuaian seseorang calon bagi mengisi jawatan tersebut. Perubahan kepada arahan penempatan boleh berlaku atas sebab pertimbangan semula dengan mengambil kira kepentingan perkhidmatan dan keperluan organisasi. Terima kasih saya ucapkan kepada Yang Berhormat Senator Dato Isa bin Adu Hamid yang mencadangkan supaya menambah baik pendekatan yang digunakan dalam mengajar anak-anak orang asli. KPM melalui IPG Kampus Tengku Ampuan Afzan yang merupakan pusat kecemerlangan um, pedologi pribumi kebangsaan menyediakan program latihan pra perkhidmatan dan latihan dalam perkhidmatan serta menjadi pusat kajian yang menjurus kepada pendidikan orang asli dan pribumi daripada sudut kurikulum pengajian dan pembelajaran murid orang asli adalah menggunakan pendekatan pedagogi primumi iaitu berasaskan persekitaran dan budaya setempat, setempat serta tahap murid. Pendekatan ini adalah untuk mengekalkan minat murid datang ke sekolah dan motivasi untuk meningkatkan minat belajar sepanjang hayat. Selain itu, pelbagai program berbentuk kontekstual dengan masyarakat orang asli serta murid orang asli seperti program anak angkat, gembara visual, program motivasi ibu bapa murid sekolah orang asli, bina insan guru, praktikum program jalinan mesra dan sebagainya yang kesemuanya memberi pendedahan langsung dalam meningkatkan pengetahuan mengenai pendekatan yang boleh digunakan oleh guru orang asli dan guru bukan orang asli. Perkongsian pengetahuan mengenai pendekatan ini juga dikongsikan kepada pensyarah di IPG tersebut khususnya dan pensyarah di IPG yang lain. Hal ehwal murid dan pelajar IPT Tan Sri yang betul saya ingin wujud. Lah. Terima kasih, uh, Yang betul. Yang Bapak Menteri, dalam soalan saya dan perbahasan saya, memohon uh, kelonggaran Jabatan Pelajaran dan PBDK Musang, uh, Jabatan Pelajaran uh, Kelantan. Isunya pelajar orang asli, kaum batik di Kuala Koh, di Haring. Sekolah ini, sekolah projek khas Haring, uh, di bawah SK. Uh, pemantauan SK Aring 1 Namun sekolah itu ada satu Di kampung uh, Aring itu Digunakan satu bangunan khas Untuk projek uh, projek khas Mana pelajar-pelajar yang tak tak bersekolah Dan tak pandai baca Disekolahkan di situ dan guru daripada SK Aring ditempatkan di situ Isunya pelajar yang 5-6 tahun uh, Dan juga yang masuk 7-8 tahun Diterima Yang isu yang kedua ialah Uh, pelajar yang tidak ada sijil kelahiran uh, lima ta uh, tujuh tahun, lapan tahun, sembilan tahun dan isu yang perkara dibangkitkan ialah apabila surat khabar pada 24 hari bulan ada kurang 50 pelajar yang tidak ada sijil kelahiran dan tidak dibenarkan bersekolah cuma saya melihat bahawa kelonggaran asal saja pelajar itu nak bersekolah dia orang asli di sekolah di kampung itu diberi kelonggaran dia nak belajar isunya ialah pendidikan itu sebuah ilmu bukan birokrasi sangat. Orang asli di di Kuala Koh masih membayar di dalam hutan. Ada yang beranak di dalam hutan, tidak, tidak ada lagi sijil kelahiran. Dia nak bersekolah. Tak bagaimana kelonggaran itu diberi kepada kaum batik ini yang negeri tu yang masih lagi daif dan dan masuk saya sangat uh, tercicir daripada pembangunan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Speaker, terima kasih Yang Berhormat Senator. Sebenarnya polisi setakat ini untuk KPM tentang murid-murid tanpa dokumen ini adalah kita terima sijil kelahiran ataupun perintah mahkamah. Dalam kes tersebut, saya rasa Uh, saya faham bahawa mungkin ada golongan orang, orang asli yang masih tak ada sijil kelahiran. Cadangan saya, mungkin saya boleh bincang dengan kementerian dalam negeri supaya kita boleh mengadakan kaunter bergerak di dalam tempat tersebut supaya murid-murid tersebut atau anak-anak tersebut boleh dapat sijil kelahiran ah uh, datuk Sri yang ni p Ketua KPM bukan nak menyusahkan murid-murid tersebut tetapi biarlah kita bayangkan kalau seseorang uh, anak tu uh, sekarang tak ada sijil kelahiran kita terima mereka masuk sekolah bukan satu isu besar tetapi dari segi jangka masa panjang mereka langsung tak ada apa-apa dokumen identiti mereka mereka akan menghadapi banyak lagi masalah dalam kehidupan mereka jadi saya harap dan saya rasa penyelesaian yang lebih baik adalah kita bekerja sama dengan uh, Jabatan Pendaftaran Negara untuk membantu golongan ini dapat sijil kelahiran mereka. Kerana mereka sekarang mungkin hanya berumur 6 tahun, 7 tahun, 10 tahun. Tak ada masalah. Tetapi apabila mereka mencapai 18 tahun, mereka perlu buka bank account. Mereka perlu uh, lesen memandu. Mereka kalau langsung tak ada apa-apa dokumen, mereka akan di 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 kategori ataupun mereka akan dilabel sebagai pendata asing ataupun uh, stateless children ataupun bukan warga negara. Jadi is, saya rasa isu ini adalah lagi serius daripada pendidikan. Pendidikan penting, saya saya janji apabila mereka dapat siju kelahiran ataupun perintah mahkamah, kita akan bantu. Tetapi saya rasa dalam hal ini, kita lebih baik bekerjasama dengan Jabatan Pendaftaran Negara untuk membantu anak-anak uh, uh, orang asli ini dapat dokumen identiti mereka. Saya rasa itu adalah amat penting. Um, yang Muhammad. Yang soalan yang Muhammad tu adalah sehingga dapat sijil kelahiran tu ada Kementerian Pendidikan boleh beri, beri kelonggaran tak? Tu soalan. Kami akan da, da, kalau saya ada dokumen dulu, sampai sekarang saya pun tahu dengan saya ada juga uh, Kementerian Pendidikan ada bagi kelonggaran kepada Kita kalau ada dokumen untuk membuktikan bahawa permohonan sedang dibuat kami akan bantulah. Kami akan, tetapi saya rasa sekurang-kurangnya sedikit dokumen untuk membantu, untuk menunjukkan bahawa ibu bapa juga ambil berat hmm. tentang perkara ini. Jadi saya rasa uh, sijil kelahiran ini uh, di bawah JPM uh, Jabatan Tetapun Pendaftaran Negara saya tak berang. boleh buat apa-apa janji tetapi kalau memang ada satu golongan yang besar yang menghadapi isu ini saya uh, uh, sedia untuk Uh, bekerjasama dengan yang berhormat senator. Okay. Silakan. Terima kasih. Uh, saya nak sentuh tentang... Okay. Uh, berhubungan perubahan pakaian serangan sekolah khususnya warna kasut sekolah hitam KPN telah bersetuju bahawa pemakaian kasut dan stoking berwarna hitam tersebut akan dilaksanakan secara beransur-ansur bermula pada sesi persekolahan tahun 2019 dan diperluaskan pada tahun 2020. Dalam tempoh transisi tersebut, murid-murid masih dibenarkan untuk memakai kasut dan stoking berwarna putih pihak sekolah turut diminta untuk tidak mengadakan peraturan atau memaksa murid-murid untuk memakai kasut berwarna hitam dalam tempoh transisi ini. Penguatkuasaan pemakaian kasut dan stoking berwarna hitam secara sepenuhnya akan akan bermula pada tahun 2021. Yang berhormat Senator Puan Asma binti Husin telah membangkitkan isu pelajar melacurkan diri. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Kementerian sentiasa memastikan kes-kes telip di kes-kes tidak bermoral dalam kalangan pelajar dapat dikekang daripada menulah di, di, di institusi pendidikan tinggi. Sehubungan itu, pelbagai usaha yang dilaksanakan merentasi kementerian dan agensi lain antara uh, kerjasama erat dengan pihak berkuasa seperti uh, PDRM, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Kementerian Kesihatan dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia telah dilakukan dan akan sentiasa diteruskan. Pelbagai inisiatif juga telah dilaksanakan di peringkat institusi bagi membentuk akhlak dan menerapkan nilai-nilai murni di kalangan pelajar. Terima kasih juga saya uh, ucapkan kepada Yang Berhormat Senator Tuan Aknan uh, L. tu yang mencadangkan supaya murid diberikan Pendedahan tentang murid berkaitan laluan akademik mengikut potensi masing-masing KPM sedar bahawa kebolehan uh, larian manusiawi adalah berbeza-beza dari segi sikap, bakat dan kebolehan ada yang mempunyai kecenderungan dalam sukan, kesenian dan sebagainya. Berkaitan dengan laluan akademik uh, murid, KPN telah pun menyediakan buku panduan pelaksanaan perkhidmatan bimbingan dan kaunseling di sekolah rendah dan menengah. Salah satu bidang utama yang terkandung dalam buku panduan tersebut adalah pendidikan kejaya murid semua pengetua dan guru besar sekolah KPM telah diarahkan mematuhi dan menggunakan buku bantuan ini serta dilaksanakan secara berkesan kepada murid-murid. Selain itu, KPM juga melaksanakan pentaksiran psikometrik bagi mengenalpasti trait personality dan hala tuju kejaya murid berdasarkan instrumen inventory trait personality dan inventory minat kejaya. Hmm berkaitan unjuran pengambilan murid prasekolah 2020 seperti yang dibangkitkan oleh yang berhormat Senator Datuk Varia Binti Ali melalui inisiatif peningkatan enrollment dan bilangan kelas plus sekolah KPM. KPM telah komite, terus komited dalam menyediakan akses terhadap pendidikan pelas sekolah dan sehingga April 2019 jumlah bilangan kelas plus sekolah KPM seluruh negara yang telah beroperasi adalah sebanyak 9,500 buah kelas. Bagi tahun 2020, berdasarkan permohonan daripada JPM, Kementerian menunjukkan sebanyak 94 kelas plus sekolah baharu dan ini menjadikan kelas plus sekolah KPM pada tahun 2020 sebanyak 9594 kelas yang dapat memanfaatkan seramai 200, uh, 2, 68 orang murid. Isu berkaitan kebajikan mahasiswa terutamanya mahasiswa dari kalangan uh, keluarga miskin telah mendapat perhatian ahli yang berhormat dalam sesi perbahasan kali ini juga berhubungan isu mahasiswa lapar di institusi pengajian tinggi seperti yang dibangkitkan oleh yang berhormat Senator Tuan Haji Ismail bin Yusuf Pihak KPM telah menyediakan pelbagai bentuk bantuan dalam menjaga kebajikan pelajar di IPT. Antara program bantuan kepada pelajar adalah A. Program skim zakat dan bantuan kebajikan pelajar B. HEP food coupon C. Food pantry di college, fakulti ataupun persatuan D. HEP emergency cash E. Central kitchen dan F. UM uh, campus food bank and F, FSS food pantry Selain itu kerajaan juga melaksanakan program Food Bank uh, Malaysia. Program ini adalah satu inisiatif kerajaan di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna yang telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 22 hari bulan Disember 2018 bagi membantu meringankan beban golongan yang memerlukan termasuklah uh, pelajar IPT. Pihak UM, UKM dan UPM telah dipilih sebagai universiti perintis kepada program ini dan akan diperluaskan ke IPT lain dalam masa yang terdekat. Um, berhubung, pe, uh, berhubung uh, pembekal makanan uh, mentah ke sekolah berasrama seperti yang dibangkitkan oleh yang berhormat Senator Datuk Zahari bin Syarif, pentadbiran sekolah adalah bertanggungjawab untuk memastikan bahan mentah yang dihantar adalah berkualiti dan menepati spesifikasi yang telah ditetapkan seperti yang termaklum dalam kontrak. PH Kementerian melalui JPN dan juga PPD sentiasa membantau pelaksanaan kontrak MBB ini bagi memastikan kebajikan murid diutamakan. Bagi sekolah yang menerima perkhidmatan bekalan makanan a uh, bermasak pembekal adalah diwajibkan untuk berdaftar dengan Kementerian Kewangan di bawah kod bidang 040103 makanan uh, bermasak Islam adalah menjadi tanggungjawab pembekal uh, makanan uh, uh, mak makanan bermasak ini untuk memastikan bahan mentah yang digunakan adalah menepati spesifikasi kontrak sedia ada dan pihak pentadbiran sekolah juga membantau perkara ini secara berterusan selaras dengan spesifikasi yang telah ditetapkan dalam kontrak. Berhubung pengambilan ke IPTA seperti yang, dipohon, yang, di, yang dimohon oleh Yang Berhormat Senator Tuan Alan Ling, seramai 48,759 orang pelajar lepasan STPM, matrikulasi, asasi dan juga 171882 orang pelajar lepasan SPM telah mendapat tawaran ke IPTA iaitu universiti awam, politeknik dan college community bagi sesi akademik 2018-2019. Manakala bagi sesi akademik 2017-2018 seramai 42 1400 uh, pelajar lepasan STPM matrikulasi asasi dan juga 149249 orang pelajar lepasan SPM mendapat tawaran ke IPTA. Terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Dato Isa bin uh, Adu Hamid yang membangkitkan isu berkaitan kemaksukan orang uh, murid orang asli tanpa sijil kelahiran ke sekolah. VPN sentiasa prihatin dan mengambil berat akan pendidikan dan kebajikan murid orang asli kanak-kanak tanpa dokumen bermaksud anak kepada salah seorang ibu dan bapa negara Malaysia yang tidak mempunyai sijil kelahiran kerana kelahiran anak mereka tidak didaftarkan dengan JPM saya rasa ini saya sudah jawab jadi saya tak perlu ulang di sini lagi um, uh, isu yang sa ya, okay satu isu lagi yang saya nak sentuh uh, adalah tentang kebolehpasaran graduan yang Berhormat Senator Dr Zaidi telah mencadangkan agar sistem pendidikan negara kita dapat melahirkan lepasan graduan IPT mampu berperanan sebagai job creator sama ada untuk diri sendiri atau untuk mewujudkan pekerjaan untuk orang lain. Untuk maklumat ahli yang berhormat, elemen keusahawanan telah diterapkan dalam kurikulum di College Vocational yang bertujuan untuk mengelakkan uh, mengelakkan lepasan KV hanya bergantung kepada kerja sahaja. Sehingga kini 2263 orang lepasan KV telah berjaya membuka perniagaan dan berdaftar dengan SSM. Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Bidang keusahawanan yang dicemburi adalah penggelualan produk, perkhidmatan dan penyelenggaraan. SSM telah banyak memberi bantuan kepada lepasan KV melalui latihan dan pembiayaan bagi memulakan perniagaan tersebut. Selain daripada itu, yang berhormat Senator Datuk Haji Abdullah bin Saleh telah menyarankan agar rukun negara dibaca setiap minggu di sekolah. Untuk maklumat ahli yang berhormat, bacaan ikrah rukun negara merupakan salah satu daripada atur cara utama bagi perhimpunan rasmi sekolah melibatkan semua guru dan murid pada hari pertama minggu persekolahan seperti yang telah dinyatakan dalam surat pekeriling itisas bilangan 4 tahun 1984 perhimpunan sekolah. Uh, Tan Sri Yang Di-Pertua, sekali lagi Kementerian Pendidikan Malaysia mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih di atas keprihatinan, perhatian teguran dan sokongan yang berterusan daripada ahli-ahli yang berhormat Tan Sri, saya pun mencelah. Tan Sri, uh, terima kasih Tan Sri Yang Menteri, saya ada juga menyentuh saya menunggu-nunggu bila yang berhormat nak sentuh PAP Uh, NPS ni, New Psychoactive uh, Substance, NPS drug yang baru. Yang mana saya menekankan pada perbahasan saya bahawa NPS ini sudah masuk ke sekolah-sekolah. Hmm. Tapi sebelum tu Tan Sri biar saya ucapkan tahniah terlebih dahulu kepada Yang Berhormat Menteri. Kerana Yang Berhormat Menteri lah merupakan Menteri Pendidikan yang pertama menghadiri mesyuarat agung pemadam yang lepas semasa mengadakan program tahniah uh, yang berhormat menteri. Jadi NPS ini sudah datang ke sekolah-sekolah dalam bentuk gula-gula, sweets dan sebagainya. AADK hanya mengenal pasti 27 type of NPS dengan izin. Tapi semasa saya menghadiri uh, conference United Nation di Vienna sebanyak 739 jenis NPS. Jadi AADK hanya mengenal pasti 27. Ini yang membimbangkan saya di sekolah-sekolah. Sebab PPDA sendiri pun komplain bahawa mereka tidak ada peruntukan untuk mengadakan program-program. Jadi saya minta yang berhormat memberi komen sedikit bagaimana kementerian nak mengatasi masalah masalah dadah yang baru ni uh, yang berhormat menteri. Sebab saya timbul dalam perbahasan saya. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. Silakan yang berhormat terima kasih Tuan Sri yang dipertua. Terima kasih um yang berhormat senator. Um saya mohon maaf saya tak ada jawapan terperinci di sini tetapi uh, KPL akan senantiasa bekerja sama dengan KDM terutamanya uh, PDRM untuk menangani isu-isu dada dalam uh, dalam uh, dalam uh, dalam, uh, dalam menangani isu-isu dada dan apa-apa uh, jenis Uh, je, kes case-case nyadi di dalam sekolah dan saya percaya bahawa pendedahan uh, ataupun maklumat yang dibekalkan oleh Yang Berhormat Senator ini amat amat uh, memanfaatkan kita dan saya akan bincang dengan KDM selepas ini tengok bagaimana kita boleh memastikan uh, drugs yang baru ini new drugs ini uh, tidak akan masuk dalam kampus sekolah kerana setakat ini uh, kami sendiri pun tak ada maklumat berapa sama ada drugs tersebut sudah masuk dalam uh, persekolahan kita. Jadi setelah pasti mungkin saya boleh dapat maklumat uh, terperinci daripada yang berhormat senator juga. Okey. Jadi setakat sini uh, saya, satu, satu lagi sikit sedikit ya. Tentang perpaduan eh. Ya. Saya ada dalam perbahasan saya uh, menteri yang berhormat menteri. Yang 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 bangun ni ada bangkitkan dalam hujahan. Yeah. Yeah, belakang, ya. belakang Datuk Anandun, ada? Okey, okey. Dengan izin um, Yang berhormat Menteri um, Di dalam sistem pelajaran Di negara kita ini Kita tidak utamakan atau tidak mencukupi Untuk mengutamakan Persefahaman silang budaya Dan membawa perpaduan Antara kaum-kaum di sekolah Apa pendapat uh, Menteri saya, saya ada sentuh Perkara ini dalam perbahasan saya Terima kasih Terima kasih yang berhormat Senator. Um, KPM memang mengambil berat tentang isu perpaduan. Dan sebab itu kita telah memperkenalkan program remote di mana program? kita remote our i m u p uh, uh, operation lah. Tetapi saya tak. Uh, di mana kita mengkumpulkan budak-budak, murid-murid daripada semua jenis sekolah di peringkat daerah ataupun di peringkat negeri ataupun kebangsaan untuk mengadakan aktiviti bersama. Saya rasa kita uh, perlu saya rasa selain daripada kurikulum ataupun uh, buku teks yang kita sediakan uh, dalam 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 untuk sekolah ataupun untuk murid-murid kita, kita juga harap bahawa melalui program-program ataupun aktiviti yang dilancarkan ataupun di, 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 dijalankan yang melibatkan semua murid-murid daripada semua jenis sekolah ini bolehlah memupuk semangat perpaduan di antara murid-murid kita. Dato Samden. Terima kasih menteri telah menjawab uh, banyak soalan-soalan uh, telah dibangkit oleh semua ahli yang berhormat. Tetapi saya pun ambil kesempatan ini ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri kerana menambahkan metroklasi daripada 25,000 hingga terus melonjak 40,000 uh, Saya nak tanya dua soalan saya yang berhormat Mengapakah Kementerian Pendidikan tidak mengubah nisab pengambilan metroklasi iaitu 90-10 Bagi memberikan peluang lebih kepada Bukan Bumi Putera kita tahu pelajar dari kaum Cina kurang minat untuk masuk metroklasi. Mereka lebih suka buat pondesion tetapi kaum India bukannya kemampuan semuanya akan perlu masuk metroklasi. Yang soalan kedua, Yang berapa, banyak? Yang Mbak ada bangkitkan dalam perhujan. Yang Muhammad Menteri tak ada. Okey. Silakan. Yang kedua, berapa banyakkah peruntukan uh, metoklasi metokrasi kepada kaum India kali ini? Tahu uh, kerajaan dulu telah membagi sebanyak 2200 Murid-murid daripada kaum India Tetapi kali ini kita belum tahu lagi Ramai masyarakat India bertanya Dan juga banyak kita telah beri memorandum Ahli Pesan Serap Bangkit tetapi okay. Yang Berhormat belum jawab. Okay. saya minta Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Menteri. Yang Soalan yang sama ke Dato' Anandan? Oh. <laughs> Biar dia sekali jawablah. Tuan Sri Yang Berhormat, terima kasih. Ada Tan bangkitkan, bangkitkan dalam ujahan? Memang, saya gunakan lebih kurang empat. Alir Yang Berhormat, uh, Alir Yang Berhormat ini tak boleh kelirukan dewan tu itu boleh jadi kesalahan yang besar. So ada bangkit, kalau ada bangkit silakan. Uh, Dan kementerian ni bila ambil data uh, tu tolong uh, ambil uh, seberapa yang baik kerana bila hujahan ni tidak diberi perhatian oleh kementerian memang ada masalah. Silakan. Memang terima kasih Tan Sri. Memang saya dalam hujah saya memang ada tiga muka surat hanya dihaskan untuk menteri pendidikan. Saya pun tak tahu lah apa jadi kepada pegawai-pegawai. Yang pertama sekali yang apa yang muka, dimaksudkan muka surat dengan ke ujian? Uj perbahasan saya. Oh, saya. Okey. Pertama sekali saya uh, ada memohon statistik tawaran program matrikulasi pengambilan tahun 2019 mengikut kategori B40. M40 dan T20. Yang kedua, saya uh, bertanyakan satu isu di Negeri Kedah, SJKT Ladang Kolam Muda. Dengan apa uh, diberikan lokasi sebanyak uh, diberikan satu pemaju memberikan uh, uh, tanah 3 hektar untuk sekolah tersebut dan saya tanya apakah status sekarang untuk relokasi sekolah tersebut? Yang ketiga, saya bertanyakan tentang rasmi, pengumuman rasmi matrikulasi untuk kaum India selepas masyarakat kabinet. Rasmi, kita mahu satu pengumuman rasmi untuk masyarakat India saja. Walaupun ada 90% untuk bumis, non-bumis 10%, rasmi masyarakat India berapa dia boleh dapat? Terima kasih. Silakan, Yang Menteri. Terima kasih Tan Sri Yang di Tentang pembinaan HCKT Ladang Kuala Muda, pihak LPS masih menyelesaikan isu permohonan pindah milik tanah daripada pemaju kepada LPS. Proses pemilikan tanah perlu diselesaikan terlebih dahulu sebelum memohon untuk berpindah ke lokasi baharu kerana ini merupakan salah satu syarat yang perlu dipatuhi berserta dengan persetujuan 100% ibu bapa sebelum kelulusan boleh diberikan oleh yang berhormat Menteri Pendidikan. Berdasarkan prosedur sedia ada, KPN kelulusan uh, ke kelulusan perpindahan ke lokasi baharu perlu diperolehi terlebih dahulu sebelum sebarang pembinaan bangunan boleh dijalankan. Tentang isu matrikulasi, saya nak jelaskan di sini, sejak tahun ini satu polisi baharu yang telah ditetapkan oleh yang berhormat menteri adalah 60% punya tempat akan disediakan untuk golongan B40 dan yang baki punya 40% akan disediakan untuk M40 dan juga T40. Uh, 20. Uh, sama ada ada satu kota yang khusus untuk kaum India, saya pohon maaf, saya tak dapat jawab hari ini kerana sebenarnya postcard mesyuarat postcard di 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 sekarang. Tetapi oleh sebab saya berada di, di Dewan Negara untuk meng, uh, menjawab isu-isu yang telah dibangkitkan, jadi saya tak ada tidak bersekempatan untuk balik ke Kementerian untuk menghadiri mesyuarat postcard so, ini. Jadi saya percaya yang kita boleh menjawab secara bertulis. Sekian sahaja ribuan terima kasih Tan Sri.